Government English School di Batu Gajah dan kini dinamai Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Yusof Batu Gajah. Dan seterusnya melanjutkan pengajian ke College Melayu Kuala Kangsar dan selanjutnya menyambung pengajian dalam bidang undang-undang di University of Nottingham, United Kingdom dan seterusnya mendapat ijazah sarjana muda undang-undang pada tahun 1953. Pada 23 November 1954, Baginda sah menjadi ahli di dalam The English Bar oleh The Honourable Society of Lincoln's Inn. Baiklah para penonton sekalian, kita melihat bagaimana latar belakang kerjaya Tun Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak. Baginda memulakan perkhidmatan sebagai timbalan setiausaha kerajaan negeri Perak dan seterusnya menyertai perkhidmatan undang-undang dan kehakiman Persekutuan Tanah Melayu sebagai magistrate kelas pertama dan presiden mahkamah session. Selain itu juga, baginda menyandang peguam persekutuan dan timbalan pendakwa dan juga penasihat undang-undang negeri Pahang dan penasihat undang-undang negeri Johor dan sebagai pendaftar Mahkamah Tinggi Persekutuan Tanah Melayu. Selain itu juga baginda merupakan pernah menjawat jawatan sebagai ketua pendaftar Mahkamah Persekutuan Malaysia. Pada tahun 1965 ketika usia baginda 37 tahun, baginda dilantik menjadi hakim Mahkamah Tinggi Melaya yang merupakan hakim termuda dalam sejarah kehakiman Commonwealth. Manakala pada 1973, baginda dilantik menjadi Hakim Mahkamah Persekutuan dan 1979 sebagai Ketua Hakim Mahkamah Tinggi Melaya. Manakala pada 12 November 1982, menjadi Ketua Hakim Negara menggantikan Tuan Muhammad Sofian Hashim yang bersara. Jawatan ini merupakan puncak ataupun kemuncak kerjaya kehakiman Tun Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak. Manakala pada 3 Februari 1984, baginda melepaskan jawatan Ketua Hakim Negara setelah dilantik menjadi Sultan Perak berikutan kemangkatan Sultan Idris Shah. 3 Februari 1984 diisytiharkan ataupun dimasyhurkan sebagai Sultan Perak ke-34 dan 9 Disember 1985 ditabal sebagai Sultan Perak secara rasmi. Para penonton sekalian, keberangkatan Juli Yang Teramat Mulia Raja Dr. Nazrin Shah Ibni Sultan Azlan Shah bersama Juli Yang Teramat Mulia Tuanku Zara Salim Davidson bersemayam di dalam Balai Rongsri bagi menantikan saat ataupun detik pengisytiharan pelantikan Juli Yang Maha Mulia Sultan Perak ke-35 yang baru. Memang tidak dinafikan walaupun dalam keadaan sedih dan juga syukur, namun ketentuan Allah SWT seharusnya diterima, terutamanya kepada seluruh keluarga Diraja Perak Darul Ridwan dan amnya kepada seluruh rakyat negeri Perak Darul Ridwan. Di sebelah kiri Tun Yang Teramat Mulia Raja Dr. Nazrin Shah merupakan Bonda Baginda Tun Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Perak Tuanku Bainun. Sedikit kita mengimbau keluarga Paduka Seri Sultan Perak
Sultan Azlan Shah berkahwin dengan Tuanku Bainun Mohd Ali, mendapat 2 putera dan 3 puteri. Raja Dr. Nazrin Shah Ibni Sultan Azlan Muhibuddin Shah diputerakan pada 27 November 1956. Raja Nazrin ditabal sebagai Raja Muda Perak, memiliki ijazah kedoktoran falsafah PhD dalam bidang sains politik dan ekonomi daripada University Oxford dan ijazah sarjana political economy dan government daripada University of Harvard, Amerika Syarikat. Manakala adinda Raja Dr. Nazrin, Raja Dato' Sri Azud Yang Teramat Mulia, Raja Azurin binti Sultan Azlan Muhibuddin Shah diputerikan pada 9 Disember 1997. Raja Azurin memiliki ijazah sarjana muda pentadbiran perniagaan dari University USA dan ijazah sarjana pentadbiran perniagaan dari London Business School, University of London, England. Dan Raja Azurin berkahwin dengan Dato' Sri Muhammad Saleh, Dato' Ismail. Manakala putera baginda iaitu almarhum Raja Dato' Sri Ashman Shah Ibni Sultan Azlan Shah diputerakan pada 28 Disember dan ditabal sebagai Raja Kecil Tengah Perak Darul Izzuan pada 11 Mei 1987. Dan Raja Ashman, Raja Ashman memegang ijazah sarjana muda ekonomi daripada University of Nottingham, England dan ijazah sarjana muda, ijazah sarjana undang-undang daripada Cambridge University, Barrister at Law daripada Lincoln's Inn London serta diploma undang-undang perniagaan University of London, England. Raja Dato' Sri Ashman mangkat secara mengejut pada hari Jumaat 30 Mac 2012 akibat asma. Manakala Puteri Baginda Duli Yang Amat Mulia, Raja Dato' Sri Helena binti Sultan Azlan Muhibuddin Shah diputerikan pada 3 April 1960, merupakan pemegang ijazah sarjana muda undang-undang daripada University of London dan Barrister at Law daripada Lincoln's Inn London. Kini Raja Dato' Sri Helena menguruskan firma guamannya sendiri di Kuala Lumpur serta dilantik sebagai salah seorang ahli lembaga pengarah syarikat Gamuda Berhad, salah satu syarikat gergasi Malaysia. Dan yang terakhir ialah yang Durian Amat Mulia, Raja Yong Sofia binti Sultan Azlan Muhibuddin Shah diputerikan pada 24 Jun 1961. Dalam para penonton sekalian, kita terus ke Balai Rosli untuk ikuti istiadat seterusnya. Azlan Muhibuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Yusuf Izzuddin Shah Yafatullah Ula Yang Diketuan dan Raja Pemerintah Negeri dan Jagaan Perak Darul Ridwan dan segala takluknya telah kembali ke Rahmatullah pada 28 hari bulan Mei tahun 2014 dengan gelaran doa Almarhum Al-Makfullah. Sekarang, mengikut kalenda di dalam undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Perak Darul Ridwan, bahagian yang kedua, saya, Orang Kaya Bendahara Seri Maharaja, Jenderal Tan Sri Dato' Sri Diraja, Muhammad Zahidi bin Haji Zainuddin, dengan pilihan dan persetujuan Dewan Negara Perak, yang bersidang pada tanggal 28 hari bulan Mei tahun 2014, menetapkan Duli Yang Teramat Mulia Raja Nazrin Shah Ibni Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Makfullah Raja Muda Perak Darul Ridwan menjadi ganti Sultan Yang Diketuan dan Raja Pemerintah Negeri dan Jajahan-Jajahan Perak Darul Ridwan dan segala takluknya dengan gelaran Paduka Sri Sultan Nazrin Muhyiddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Makfullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Adalah kita Raja Nazrin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Shah bersumpah dengan wallahi wa billahi wa tallahi bahawa kita mengaku memerintah negeri Perak Darul Ridwan dan sekalian takluk jajahannya menurut Perlembagaan Negeri Perak dengan adil mengikut hukum Allah. Sopan kami, bunyi yang paham dia, almarhum, juga Sri Sultan Perak,
Dr. Azlan Habib Syah Al-Maqbulah, Jenderal Almarhum Dr. Yusuf Habib Syah Bapak Bapak yang disayangi dan dihormati rakyat. Allahumma ya Allah, wasilah yang beserta rakyat jelata, memohon ampun dan kesejahteraan kepada baginda. Muliakanlah kedatangannya dan luaskanlah tempat sesuai. Siramkanlah dengan air salju dan embun. Bersihkan kesalahan baginda, bagaimana dengan kain putih yang bersih dari segala kotoran. Dan jadilah baginda kediaman, pendamping dan keluarga yang berbaik. Dan istimewa, tetap diharalah dari segala dari siksa kubur dan api neraka. Zayatan Jalalul Kram, Fatimah Sekian, beserta rakyat jelata berdoa, memohon doa diberkati, mengampunkan, diperkenan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas bumi jiharan, sultan dan baru lantik, yaitu Yuri Yang Maha Mulia, juga Sri Sultan Raja Dr. Nazrin Maizuddin Shah, Ibnu Marhum Sultan Yusuf, Tulisan Sultan Atas, Sultan Shah Mahmud. Bagi mengerajui negeri Perak Darul Ghuban yang dicintai, dan mulailah taufik dan hidayah kepada baginda dalam memelihara syariat dan syiar agamamu dalam negeri ini. Semoga diberkati juga negeri ini dengan limpahan keberkatan dan keridhaan mulia Rabbul Alamin. Allahumma Rabbuna ya Rabbana, taqabbal minna du'ana, واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق المستقيم بحرمه حبيبك ورسولك الكريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا اكرم الاكرمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.